Kami siap PBB, pemuda Batak Persatu di atas Barita. Oh, lo mah. Pasat ton, sawotik bantu sembah kau tu inak tua. Tapi sengonon nak buat pasat tangan las baru anak tua dah. Oh, lo mah, lo mah, lo mah, lo mah, lo Itu dulu. Eh, tak nak kau dia nak. Itu dulu. Ah, tu marga. Patar, patar. Patar, wow. Wei, patar. Oh, tunggu. Eh, tengok. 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 T